Sehingga 23 April lalu, 523 laporan polis diterima berhubung penghinaan terhadap Yang di-Pertuan Agong dan institusi diraja. Ketua Polis Negara Tan Sri Muhammad Fuzi Harun berkata, daripada jumlah tersebut, 472 laporan menghina Yang di-Pertuan Agong khususnya oleh pemilik akaun Facebook Sabah Sarawak Merdeka. Usaha mengesan suspek dibuat dengan kerjasama Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM selain mendapat bantuan perundangan bersama MLA dengan pusat Facebook. Pihaknya mengesyaki suspek berada di luar negara kerana domain dan adres yang digunakan adalah dari luar negara. Jawapan pihak tertentu bahawa polis tidak mengambil tindakan secukupnya tentang perkara ini adalah amat tidak tepat dan tidak berasas sekali. Kita kena faham bahawa domain ataupun IP address ni di post daripada luar negara. Dan bila luar negara ni kita ada kemampuan yang terhad dan kita memerlukan bantuan rakan-rakan kita pada negara luar. Siasatan dibuat mengikut Seksyen 41 Kurungan A Akta Hasutan, Seksyen 504 Kanun Kesiasaan iaitu mengaibkan dengan niat membangkitkan perpecahan keamanan, Seksyen 505B Kanun Kesiasaan dan Seksyen 233 Kurungan 1 Kurungan A Akta Komunikasi dan Multimedia. Setakat ini, 11 tangkapan dibuat berkaitan penghinaan terhadap institusi diraja yang mana ada di antaranya telah diambil tindakan oleh mahkamah. Beliau ditemui lepas istiadat penganugerahan pingat jasa pahlawan negara kontingen Perak 2019 di Ipoh. Seramai 260 pegawai dan anggota menerima pingat berkenaan bagi menghargai jasa kepahlawanan, pengorbanan dan kebaktian kepada negara semasa era darurat dalam perkhidmatan Persekutuan Tanah Melayu bagi tempoh 12 Julai 1948 hingga 21 Julai 1960 dan era insurgensi komunis pada 17 Jun 1968 hingga 2 Disember 1989 di Malaysia. Manakala di Sabah dan Sarawak pada 1962 hingga 17 Oktober 1990 yang dikenali sebagai perkhidmatan semasa darurat.